Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Telah berkata Imamul Allamah Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Ibrahim Khawas menceritakan, aku melihat seorang lelaki muda di jalan yang menuju ke Syam. Perilaku lahirnya sangat menawang hati. Dia bertanya kepadaku, apakah anda ingin ditemani dalam perjalanan? Aku menjawab, tapi saya tidak punya makanan. Dia berkata, jika anda lapar, saya juga akan berlapar bersama anda. Maka kami pun berjalan bersama-sama selama 4 hari. Kemudian sesuatu dihadiahkan orang kepada kami dan saya mengajaknya makan. Mari kita makan. Dia berkata, saya telah bertekad untuk tidak menerima apapun melalui seorang perantara. Maka saya lalu berkata, wahai anak muda, betapa ketatnya anda berlaku pada diri anda sendiri. Dia mencela, wahai Ibrahim, janganlah engkau memujiku sebab dia yang membuat perhitungan melihat kita. Apa yang kau ketahui tentang tawakal? Lalu dia menyatakan, permulaan tawakal adalah bahawa jika engkau merasakan suatu keperluan, engkau tidak menginginkan sesuatu pun selain dia yang memiliki segala kecukupan. Dikatakan tawakal kepada Allah bererti menafikan keraguan dan menyerahkan segala urusan kepada Sang Maharaja Diraja, yakni kepada Allah. Dikatakan juga, sekelompok orang datang kepada Junaid Al-Baghdadi dan bertanya, ke manakah kita harus mencari rezeki? Dia menjawab, jika kamu semua tahu, pergi dan carilah di sana. Mereka berkata, tetapi kami memang meminta kepada Allah Ta'ala. Al-Junaid mengajarkan, jika kamu mengira bahawa dia melupakan kamu, maka ingatkan dia. Mereka bertanya, haruskah kita pulang dan bertawakal pada Allah? Dia menjawab, menguji bererti meragukan. Mereka bertanya, lantas tindakan apa yang mesti kami lakukan? Junaid menjawab, meninggalkan semua tindakan. Abu Sulaiman Darani mengatakan kepada Ahmad bin Hawari, wahai Ahmad, sesungguhnya jalan menuju ke akhirat itu banyak. Dan syekhmu, yakni gurumu ini, mengetahui banyak di antaranya, kecuali jalan tawakal yang diberkati ini, sebab aku belum pernah melihat sekilas pun tentang hal itu. Dikatakan tawakal adalah mengharapkan apa yang ada di tangan Allah Ta'ala dan berputus asa dari apa yang ada di tangan manusia. Dikatakan juga, tawakal adalah mengosongkan batin, bahkan dari fikiran, untuk menuntut terpenuhi keperluan dalam upaya mencari rezeki. Al-Haris Muhasibi, semoga Allah merahmatinya, ditanya tentang orang yang bertawakal, apakah nafsu mempengaruhinya? Dia menjawab, kebinasaan yang disebabkan oleh alam mempengaruhinya, tetapi hal itu tidak membahayakan dirinya sama sekali, dan berputus asa dari semua yang ada di tangan manusia, memberinya kekuatan untuk mengatasi hawa nafsu. Dikatakan bahawa An-Nuri sedang berada di padang pasir dalam keadaan lapar. Ketika suara yang gaib mengatakan kepadanya, manakah yang lebih engkau cintai? Penyebab kecukupan ataukah kecukupan itu sendiri? Dia menjawab, tidak ada sesuatu pun yang kucintai selain kecukupan. Maka dia pun terus tidak makan selama 17 hari. Abu Ali Ar-Ruzabari menyatakan, jika setelah 5 hari seorang sufi mengatakan aku lapar, maka kirimlah dia ke pasar untuk mencari pekerjaan dan memperoleh sesuatu untuk dimakan. Dikatakan bahawa
Abu Turab An-Nakhshabi sekali waktu melihat seorang sufi meraih kulit semangka untuk dimakan setelah 3 hari menahan lapar. Maka Nakhshabi lalu berkata kepadanya, hidup sufi tidak layak untukmu, pergilah ke pasar. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, tawakal ialah satu martabat yang tinggi yang dilalui oleh orang beriman. Orang beriman akan sampai waktunya dia akan terus diuji oleh Allah sehingga benar tawakalnya. Maka kita lihat dalam perjalanan hidup kita, daripada kita tidak mengerti apa-apa, lalu kita diajar dan diberi ilmu, lalu kita membesar, maka tawakal kita yang pertama kepada ibu ayah kita. Kebergantungan. Hampir kita meyakini bahawa kalau tidak ada ibu ayah kita, pasti kita tidak punya apa-apa. Maka manusia ini masih mencari tawakal yang sebenar. Dia mula membesar, lalu dia mula bertawakal pada dirinya. Dia mengumpulkan harta, dia mendapat pangkat, dia mengenali kawan dan sahabat. Maka dia melalui kehidupannya berdasarkan kekuatan akal, ilmu, pengetahuan dan siapa yang berada di sekelilingnya. Lama kelamaan dia diuji dengan hartanya dan diuji oleh kawan-kawan, diuji dengan kesakitan, sehingga dia tidak mendapati melainkan dia seorang diri, kembali seorang diri. Maka ketika itu datanglah tawakalnya yang sebenar. Berpergantungan itu hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu itu barulah dia akan bertemu dengan Tuhannya yang sebenar. Dia akan merasakan kemanisan ibadat, kemanisan taatnya, kemanisan dalam bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka inilah keadaan manusia biasa. Tetapi Allah Ta'ala menghantar para Nabi dan Rasul supaya mereka dapat melakukan lebih baik daripada awal lagi. Bukan menunggu keadaan-keadaan yang disebut oleh Allah. Wa idza ghasyiyahum mawjun kazzulali da'awullah mukhlisina lahuddin falamma najjahum ilal barri faminhum muqtasid. Dan bila mana mereka sudah tidak nampak jalan keselamatan kerana mereka sudah dikepung oleh ombak yang luas, ombak yang ganas, ombak yang tinggi, maka mereka benar-benar menghadap wajah mereka kepada Allah dengan penuh ikhlas, yang ditawakal dengan sebenar-benar. Tapi bila mereka sudah selamat, mereka kembali menjadi kufur. Jadi dia ada proses tawakal yang saya katakan dia berlangsung secara fitrah. Dan proses tawakal yang berlangsung secara didikan. Para Nabi SAW mendidik umat masing-masing bertawakal pada Allah. Dan tugas para Nabi ini diambil oleh para ulama untuk mengajar manusia, mengajar orang ramai, mengajar orang awam supaya bertawakal pada Allah. Walaupun ada harta, walau kita ada pangkat, jangan tawakal, jangan bergantung pada harta, pangkat. Bergantunglah pada Allah. Ya, mula-mula kita mendapatinya secara ilmu. Akan datang kita akan rasa praktikalnya bagaimana. Dia kata jangan bertawakal pada anak-anak. Tawakallah pada Allah. Memang anak kita semua lelaki. 5 orang lelaki, 10 orang lelaki-lelaki. Tapi sampai masa anak ni pergi seorang demi seorang, sehingga kita tidak punya lagi anak-anak. Ketika itulah kita tahu betapa pentingnya apa yang dikatakan sebelum ini, tawakallah pada Allah. Kerana manusia akan pergi, manusia tidak akan kuat. Sebab itu Yahya bin Mu'az berkata, tercatat dalam kitab Taurat, laknat orang yang bergantung kepada manusia yang sepertinya. Kerana itu penting bergantung kepada Allah Ta'ala. Ibrahim bin Khawas menceritakan, dia berjalan dengan seorang lelaki, musafir dengannya. Lelaki ini kata, boleh tak saya nak berkawan dengan tuan untuk musafir. Kata Ibrahim Khawas, saya tak ada makanan. Nak berjalan tak ada makanan, tak mampu nak belanja lah makan ke, siapkan makan. Tak apa, saya cuma nak berjalan dengan tuan. Maka sesudah beberapa hari mereka tak makan, akhirnya Ibrahim Khawas dapat makanan. Lalu dia mengajak lelaki ini makan, tapi lelaki ini menolak. Dia kata, tidak,
Saya cuma bergantung pada Allah, bukan melalui perantaraan. Lalu kata Ibn Khawas, apa pandanganmu terhadap tawakal? Maka jawab beliau, tawakal itu ialah engkau tidak punya keperluan, tidak menginginkan sesuatu melainkan Allah Ta'ala. Sebagaimana kita sebut semalam, sebagaimana seorang bayi, dia tak nak benda lain. Dia nak susu mak dia je. Dia tahu dia tak perlu. Dia kalau anak-anak yang kecil, dia tak fikir nak makan nasi ke. Dia tak fikir nak makan kuih-kuih ke. Tak, dia cuma nampak satu. Dia ada ibunya untuk dia menyusu. Tidak ada yang lain. Begitulah tawakal manusia. Biar kita cuma nampak Allah yang menyelesaikan masalah kita. Tuan-tuan, ketika mana Nabi Allah Yusuf AS dicampur dalam perigi. Bila adik-beradik dia yang dengki pada Nabi Yusuf berpakat untuk menyisihkan dia jauh daripada ayahnya Yaqub. Tengah mencadangkan kita bunuh. Seorang kata janganlah bunuh. Kita campak dia dalam telaga je. Telaga yang dicampakkan ini tuan-tuan ada air. Tapi airnya keruh. Busuk. Dah masing dah. Dah berbau. Ketika mana Nabi Allah Yusuf dicampakkan, apa yang dikatakan? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Cukuplah bagiku Allah. Dan dia sebaik-baik wakil tempat aku menyerahkan urusan. Tiba-tiba air yang asalnya ajinan, yang keruh, yang kotor, fasafa, maka jadi jernih. Manakala asalnya tak boleh minum, masing, berbau, akhirnya menjadi ma'an azban, air mineral yang begitu menyamankan. Sebab itu bila datang satu kafilah, dia orang nak cari air, mereka timbakan air. Mereka dapati telaga tadi telaga yang bermanfaat. Rupa-rupanya ada Yusuf di dalamnya yang seorang Nabi yang bertawakal kepada Allah SWT. Akhir lihat. Seolah nak ajak kekeruan hidup kita ni bila kita tak tawakal pada Allah. Bau busuk hidup kita sebab kita tak tawakal pada Allah. Bila kita tawakal pada Allah dan benar tawakal kita, maka nampak kejernihan hidup ini dan nampak wanginya hidup ini. Maknanya seronok hidup ni, bermakna. Sebab itu hidup penyerahannya kepada Allah Ta'ala. Pernah satu ketika, bila Junaid al-Baghdadi didatangi oleh sekumpulan orang yang nak belajar dengan dia. Kata, tuan guru, kita nak cari rezeki kat mana? Kata Junaid al-Baghdadi, kalau kamu tahu rezeki kat mana, pergilah cari. Rezeki kat mana? Lalu mereka berkata, sebenarnya kami memang nak cari rezeki dari Allah terus. Daripada Allah Ta'ala. Kami kan boleh je lah nak serah urusan kami pada Allah. Kata Junaid al-Baghdadi, kalau kamu rasa Allah lupa, ingatkan Allah. Subhanalladzi la yanamu wa la yashu. Maha suci Allah yang tidak tidur dan tidak lupa. Tuan-tuan, kalau kita rasa Allah lupa nak bagi rezeki kita, ingatkan Allah. Bolehkah kita nak ingatkan Allah? Mana mungkin Allah lupa rezeki kita? Allah tidak pernah lupa. Kita yang lupa Allah. Allah tak pernah lupa memberi rezeki pada kita. Allah tidak pernah, kita katakan, menghalang rezeki kita. Kerana Allah menyatakan dalam Al-Quran, apapun makhluk yang ada atas muka bumi ini, wa ma min dabbatin fil ard illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha. Tidak ada makhluk yang melata atas muka bumi ini melainkan Allah telah tentukan rezekinya. Allah beri rezeki. Dan Allah Ta'ala mengetahui mana tempat hidup, mana tempat mati dia. Artinya tuan-tuan sekalian, kalau kita rasa Allah lupa bagi rezeki, ingatkan Allah. Boleh ke? Tak. Allah mana lupa, itu sifat kita. Maknanya Allah tak lupa, Allah akan beri pada kamu. Sampai waktunya, sampai waktu yang sesuai, Allah bagi rezeki. Kemudian orang tu kata, habis kalau macam tu, kita pulang ke rumah, kita tawakal je lah pada Allah. Maka kata Junaid, kamu seperti ragu. Orang yang cuba menguji, menunggu, itu tanda orang yang ragu. Lalu kata mereka, habis nak buat macam mana ni? Caranya ialah kosongkan jiwa kamu
daripada fikiran itu. Melainkan kamu ingat Allah. Kosongkan. Jangan fikir nak buat benda tu, nak buat. Tak perlu. Serah pada Allah. Bukan menafikan usaha, tetapi menafikan seorang kebimbangan dalam urusan itu. Kebimbangan. Tuan-tuan, kadang-kadang kita fikir anak kita macam mana. Nanti bila besar ustaz, tengok anak ni macam tak reti je kerja. Sebab tidur je anak kita ni. Tengok TV, anak. Kita pun bimbang. Kita seorang ayah yang progresif, agresif. Seorang ayah yang ekstrim dalam segala kerja. Jadi kita macam pandai cari. Tengok anak-anak macam tak pandai. Kita pun masuk dalam bank seorang 10,000. Tengok anak macam tak pandai. Anak kita ada rezeki dia. Sampai masa dia akan mencari rezeki dia. Sebab itu jangan kita melampau-lampau bimbang. Sehingga kita merugikan diri kita dalam mentaati Allah Ta'ala. Sebab masalah kita tuan-tuan, bila kita terlalu bimbang urusan dunia, urusan akhirat pun jadi sikit kita buat. Dan urusan akhirat tidak sempurna kita buat. Bila sembahyang duk fikir benda dunia. Bila zikir berfikir dengan perkara dunia semua. Sebab itu tawakal ini tujuannya untuk membersihkan ibadat kita daripada gangguan-gangguan duniawi. Aneh kita tuan-tuan, untuk 2 rakaat pun kita tak boleh nak khusyuk. Jangan kata 4 rakaat. Untuk berzikir selepas sekejap ketika selepas solat pun kita tak khusyuk. Jangan kata nak zikir 1 hari. Jadi apa yang mengeruhkan ini ialah kesibukan kita bergantung kepada seluruh makhluknya. Kalau kita bertenang seketika untuk bergantung pada Allah, nescaya bersihlah kehidupan kita. Apatah lagi orang yang bergantung sepenuhnya kepada Allah. Abu Sulaiman mengatakan kepada anak muridnya Ahmad bin Hawari. Dia kata, Ahmad, jalan untuk ke akhirat ni banyak. Ini untuk buat baik ni banyak. Tapi satu benda yang agak suka ialah tawakal pada Allah. Dan aku sendiri pun belum sampai tahap tu. Maknanya tuan-tuan, tawakal ini satu tahap yang berbeza tingkatannya mengikut orang. Ada orang tawakalnya semua selapis, tingkat. Ada yang tinggi. Makin tinggi tawakal seseorang, makin mulia natijahnya. Makin seorang bergantung kepada Allah, makin banyak keajaiban yang dilihatnya. Tuan-tuan sekalian, bila ada seorang pekerja Umar bin Abdul Aziz. Dia ni tukang kumpul zakat di bumi Afrika. Jadi bila dia kumpul semua hasil mahsul zakat, maka banyak binatang-binatang yang menyerang, yang makan makanan, yang rosakkan makanan. Dan duduk kat Afrika banyak pula serangga bahaya. Lipan, kala, jengking, nyamuk, macam-macam. Maka Amir ni tak tahu nak buat apa dengan binatang-binatang, serangga-serangga yang bahaya. Yang bukan sekadar rosakkan makanan-makanan, zakat yang dipungut, bukan membahayakan nyawa. Dia hantar surat pada Umar bin Abdul Aziz. Ya, benda macam ni bukan boleh lawan dengan tentera. Lalu Umar bin Abdul Aziz menasihati dengan satu nasihat mudah. Dia kata, siapa yang setiap pagi atau setiap petang baca ayat ini, wa ma lana alla natawakkala 'ala Allah, wa ma lana alla natawakkala 'ala Allah. Apa sebabnya kita tak boleh serahkan urusan kita pada Allah? Apa sebabnya? Apa sebabnya untuk kita tidak mau bergantung pada Allah? Tak ada sebab. Ayat ini dalam surah Ibrahim, ayat yang ke-12. Maka bila Amil ini, yakni pekerja Umar bin Abdul Aziz, baca ayat ini, wa ma lana alla natawakkala 'ala Allah, dengan izin Allah dah tak ada dah kala, jengking, serangga-serangga yang menyerang tanaman-tanamannya dan juga yang membahayakannya. Tuan-tuan bayangkan dengan satu ayat ini, sehingga kata seorang ulama yang bernama Az-Zur'ah, dia kata memang ayat ini amat beri manfaat untuk menyekat mana-mana serangga-serangga yang membahayakan. Kalau ayat itu menghalang serangga, bagaimana kalau kita beramal dengannya, berpegang kukuh dengannya?
Kan itu bila kita bertawakal pada Allah, syaitan pun tak boleh nak buat apa-apa. Allah berfirman, innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Dan syaitan tidak punya kuasa kepada orang yang beriman yang sentiasa bertawakal pada Allah. Syaitan pun tak ada kuasa bila mana seorang itu bertawakal pada Allah. Kerana itu tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala perintah kita tawakal ni untuk kita, kesempurnaan iman kita, kesempurnaan hidup kita, kesempurnaan bahagia kita. Sebab kita hidup, kalau kita sentiasa berada dalam confidence yang tinggi, rasa selamat yang tinggi dengan bertawakal pada Allah, maka tidak ada yang membimbangkan kita. Tapi banyak benda sangat kita bimbang, hidup pun tak seronok. Walau kita ada rumah, ada kereta yang baik, tapi bimbangnya banyak. Sebab apa bimbang banyak? Kurang tawakal. Sebab itu, orang yang banyak kebimbangannya kerana kurangnya tawakal. Makin kita kurang tawakal, makin kebimbangan itu lebih banyak, lebih banyak, lebih banyak. Maka tuan-tuan sekalian, suka balik kebimbangan kita. Apakah kebimbangan kita sampai peringkat membinasakan kita? Maka jawapannya pada tawakal. Demikian kita ajar anak-anak kita. Anak-anak kita ini, dia pun bergantung pada kita ajar. Wahai anakku, ayah tidak selamanya berada di sisimu, tapi Allah sentiasa bersama denganmu. Maka serahlah pada Allah. Bila ada apa-apa, doa pada Allah. Bergantung pada Allah. Ingat Allah, Allah akan tolong kamu. Allah akan bantu kamu. Penting nasihat dan wasiat ini pada anak-anak. Tuan-tuan, kita nasihat dan wasiat anak-anak tak ada benda lain. Baca buku baca buku. Belajar sungguh-sungguh. Kawan ni, budak ni penuh dengan gangguan-gangguan dalam hati. Sepatutnya kita mak bapak banyakkan ingat anak-anak kita tentang Allah. Ajar dia mencari kekuatan di sisi Allah. Perlindungan di sisi Allah. Tawakal di sisi Allah. Jangan kata, kalau ada apa-apa, kau ayah. Oh, ayah. Ada apa-apa, kau ayah. Macam ayah tu gagah sangat. Jadi anak, bila ayah cakap macam tu, bila dia ada masalah, kau ayah. Ayah tak angkat pula telefon. Maka lemahlah dia. Tapi kalau kita berkata ada apa-apa, doa pada Allah. Berharap pada Allah. Allah tu Tuhan kita. Allah yang bagi rezeki. Allah yang jaga kita. Maka anak-anak tuan-tuan jadi kuat. Kat mana pun dipijak kaki dia, dia jadi kuat. Ada seorang lelaki, dia datang bertemu dengan seorang ulama. Dia kata, pesankan aku, wasiatkan aku, nasihatlah aku. Maka kata ulama ini, aku pesan kamu dengan 3 perkara. Yang pertama, aku pesan kamu selalulah ingat mati. Ingat mati. Yang kedua, aku pesan kepada kamu, pendekkan angan-angan. Jangan jauh sangat mengelamung tu. Pendekkan angan-angan. Ingat hidup ni bukan lama pun. Hidup sementara. Kita kaya pun sementara. Apa yang kita dapat pun sementara belaka. Jangan ingat, oh ni boleh tahan ni sampai 100 tahun. Untuk yang duduk berangan lebih. Dan yang ketiga, kalau sekiranya kamu sampai. Yang ketiga ni, kalau kamu beramal, kamu mencapai satu darjat yang tinggi. Apa dia, Tok Guru? Tawakal pada Allah. Tuan-tuan, kita memang ada harta. Saya pun ada kelulusan. Saya pun ada pengaruh. Saya pun ada kawan-kawan. Tapi jangan peduli benda tu untuk jadikan pergantungan kita. Pergantungan kita pada Allah. Allah suka kalau hambanya tidak melihat apa pun bernilai di sisinya melainkan Allah, maka Allah suka. Maka paling cepat datang pertolongan Allah pada dia. Tapi kita tuan-tuan lebih sayangkan harta, bergantung pada harta. Saya ada apa-apa tak kisah. Kat insurans ada 10. Itu masuk hospital tak keluar-keluar. Saya tak bimbang, simpanan saya berjuta. Kawan saya menteri-menteri. Akhirnya tuan-tuan, orang ni makin dia meletakkan pergantungan pada makhluk, makin nampak hina dia. Allah akan menghina orang-orang yang meletakkan pergantungan lain pada Allah. Dan Allah akan jadikan suatu benda yang dia nak bergantung tidak berfungsi. Tak bayangkan kita bergantung kepada harta, tiba-tiba harta tak berfungsi.
Kita bergantung pada anak-anak, tiba-tiba anak-anak tak berfungsi. Kita bergantung pada ilmu, ilmu kita pun tak berfungsi. Itu orang bersilat. Time bertumbuk, silat pun hilang. Orang yang ada ilmu ekonomi, bila runtuh ekonomi, dia pun tak boleh nak baiki ekonomi. Orang yang ada ilmu mekanikal, pandai baiki kereta, bila kena musibah, dia pun tak reti nak baiki dah. Habis usaha dah. Tuan-tuan ingat Allah tu cemburu. Inna Allaha yaghar. Allah cemburu. Masuk cemburu, Allah tak nak marah. Bila kita melihat ada tempat lain, boleh kita bergantung. Bergantunglah pada Allah Ta'ala. Yang lain kekal sebagai sebab-sebab yang Allah perintah, bukanlah pergantungan kita. Harta ni sebab Allah perintah, bukan pergantungan saya. Allah amanahkan saya. Oleh sebab itu penting kita membina nilai tawakal yang semakin padu dalam diri kita. Biar dia makin kuat. Al-Haris Muhasibi, dia kata, apakah nafsu mempengaruhi tawakal? Jawab dia, sebenarnya mempengaruhinya alam ini, dunia ini. Tuan-tuan, dunia mempengaruhi tawakal kita. Bukan sekadar nafsu, dunia. Dia tengok orang lain ada benda tu, ada benda ni. Kita rasa, kita ni macam tak kuat. Orang lain semua ada benda-benda untuk dia berpegang. Kita lupa kita ada Allah untuk berpegang. Untuk kita meletakkan pergantungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-tuan sekalian, siapa yang bertawakal pada Allah, dia menjadi makin kuat. Bila tawakal kepada makhluk, dia menjadi makin lemah. Sedang An-Nuri berada di padang pasir, cerita dia. Tiba-tiba lapar sangat-sangat. Kemudian dia mendengar satu suara berkata, apakah kamu ingin makan atau kamu ingin dicukupkan? Maknanya kenyang tanpa makan. Lalu jawabnya, aku ingin dicukupkan. Maka Allah cukupkan. Tuan-tuan sekalian, ramai orang menyangka bahawa bila lapar, jawapannya cuma makan. Kita katakan tidak. Ramai orang berkata kalau mengantuk, jawapannya tidur. Kita kata bukan secara mutlak. Betapa ramai orang yang tidur, yang mengantuk kemudian tidur, dia masih lagi mengantuk. Tetapi ada orang yang mengantuk, dia tak tidur, dia letakkan pergantungan pada Allah, maka hilang mengantuk dia. Tak mengantuk pula. Ada orang tuan-tuan yang lapar, dia letakkan pergantungan pada Allah, dia kenyang. Walaupun dia tak makan apa-apa. Kenyang dia. Maka orang yang melihat kelazatan tawakal pada Allah, dia akan dapat satu natijah berlainan daripada orang yang bergantung pada makhluk. Orang macam kita ada duit baru rasa kaya. Tapi orang ni tak ada duit pun dia kaya. Kaya jiwanya. Kalau kita mengambil hukum asal, seorang ada duit, dia kaya. Kita katakan kalau dia kaya, kenapa dia menipu orang, ambil hak orang? Maknanya dia belum kaya. Seorang yang bila mana dia lapar, dia makan. Habis kenapa dia tak berhenti-berhenti makan? Macam tak pernah kenyang je. Tak berhenti-berhenti makan ni. Seorang yang berkata, bila seorang itu mengantuk tidur, habis kenapa dia tak bangun-bangun? Dah rasa dah tidur lama ni. Tidur kat rumah lagi, tidur kat kuliah lagi, tidur kat sini lagi. Nampak tidur lagi. Berarti tuan-tuan bukan itu yang memenuhi keperluan manusia. Yang memenuhi keperluan manusia ialah Allah. Allah yang mencukupkan kita. Sebab itu kita katakan ada orang yang dia tidur sikit cukup. Seperti orang yang tidur berjam, 7-8 jam. Ada orang makan sikit cukup. Seperti orang lain makan banyak, tak cukup-cukup. Ada orang yang harta sikit cukup. Maka ini penting membina tawakal, kerana ia kekayaan. Sebenar kekuatan, sebenar kecukupan sebenar. Tapi orang yang tidak bertawakal, dia miskin dalam kekayaannya. Dia kurang dalam apa yang dia anggap kelebihannya. Dia penuh dengan kekurangan. Tidak ada yang mencukupkannya. Kata Abu Ali Ruzabari, siapa yang tak mampu bersabar dengan lapar, maka dia tidak boleh mengikuti jalan sufi kami. Baik dia jadi koprak, peniaga-peniaga okey. Nak jadi orang sufi, antara perkara ialah dia mampu mengatasi sifat lapar. Tuan-tuan, bila Allah Ta'ala fardukan kepada kita Ramadan, sebagai satu hadiah kepada kita, lapar ini hadiah Allah pada kita. Hadiah.
Kerana dengannya kita dapat mengingati Allah, dengannya kita dapat merasa lemahnya diri kita, hilangnya sifat takabur dan sombong kita, dan dengannya hati kita menjadi lebih lembut, dan dengannya menjadikan kita melihat nikmat yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lapar ialah suatu anugerah yang Allah berikan kepada para nabi, para rasul dan orang-orang pilihan Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga mereka nampak lapar itu lebih mereka suka daripada kenyang. Ketika mana ahli syahwat melihat kenyang itu lebih mereka sukai daripada lapar. Maka itulah dia natijah orang-orang yang bertawakal pada Allah. Maka ingat kembali, semua para nabi Allah muliakan dia kerana mereka bergantung kepada Allah. Walaupun nabi ini pilihan Allah, tapi Allah tunjuk sifat-sifat yang perlu kita ikut, supaya kita turut menjadi pilihan Allah Ta'ala walau bukan bergelar nabi. Walau bukan bergelar nabi, bukan bergelar rasul, tapi kita pilihan Allah kerana mengikuti orang yang dipilih oleh Allah. Antara sifat mereka ialah tawakal pada Allah. Bina tawakal. Ajar anak-anak kita tawakal. Dan ajar orang-orang sekeliling kita bertawakal, niscaya kita akan dapati keajaiban yang luar biasa yang disebut oleh Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Siapa yang benar-benar menyerahkan urusan pada Allah, Allah mencukupkan segala yang diinginkan. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.